Huh, finally. Pro 2 Alza guys, Pro 2 Alza tahun 2022. So, finally inilah sebuah kereta yang kita semua tunggu-tunggu, rakyat Malaysia. Finally, akhirnya berada di depan mata kita. Dan of course, saya akan ceritakan every single thing dalam video ni tentang apakah kelebihan, kekurangan daripada segi dia punya spek, daripada segi dia punya harga, daripada segi dia punya bulanan. Dan persoalannya, adakah model ni yang bakal menjadi penggugat kepada King of MPV Malaysia, iaitu Mitsubishi Xpander, dan adakah model ni yang akan mentalkinkan Proton Exora. So stay tune hingga akhir video ni sebab mungkin ini adalah sebuah kereta yang korang cari, dan bagi korang yang mungkin baru terjumpa channel ni, masih baru, jangan menjadi asing, please silakan subscribe, dan hope korang dapat bantu saya untuk teruskan legasi channel ni, Nas Abdullah, dengan subscribe channel ni. Ya, dekat bawah ni. Pro 2 Alza versi 2022. Let's go! Alright guys, ini adalah Pro 2 Alza generasi kedua yang mana generasi Pro 2 Alza yang pertama telah dilancarkan lebih kurang 12 tahun yang lalu, iaitu tahun 2009. Sekarang dah lebih kurang 12 tahun, dan akhirnya generasi seterusnya Pro 2 Alza yang ni baru saja dilancarkan tahun 2022 ni. Kalau kita lihat balik back 12 tahun lepas, yang mana Pro 2 Alza ni launch lebih kurang tahun 2010 dia launch selepas Proton Exora, yang mana sampai sekarang Proton Exora masih lagi belum keluar versi yang seterusnya, tapi Alza dah keluar dulu. So, kalau korang tengok daripada segi fizikal kereta ni, ya, Pro 2 Alza ni boleh dikatakan tak macam Alza yang sebelum ni, yang mana yang sebelum ni segan-segan dia orang nak mengatakan MPV, cuma dia orang boleh katakan kereta juga MPV, tapi kali ni no more kereta juga MPV, tapi kali ni real MPV. Okay, first kali daripada segi dia punya bahagian luaran, korang tengok bahagian rupa depan ni, ini adalah model yang di rebatch daripada Toyota Veloz, ya. Betul dia lebih kurang macam gini untuk versi yang belum launch dekat Indonesia sana. Tapi bagi saya, preference saya kalau compare Alza baru ni dengan Veloz yang sebelum ni, daripada segi design saya lebih prefer Pro 2 Alza ni. Ya, bagi saya Pro 2 Malaysia dia tahu apa cita rasa rakyat Malaysia, apa yang rakyat Malaysia nakkan daripada segi dia punya design. Ya, ramai yang mengatakan design Toyota sebelum ni tak berapa tak berapa menepati cita rasa. Orang lebih prefer kepada brand Jepun yang satu lagi, H ataupun M. Tapi bagi saya untuk Pro 2 Alza ni sangat-sangat organik dia punya design dia. Yang mana kalau korang tengok, dia ada satu grill bahagian depan ni yang sangat-sangat besar. Dia tak ada banyak krom, lampu dia dengan bumper dia, ditambah lagi dengan color yang ni, warna merah ni ala-ala macam merah Mazda ataupun merah Xpander ataupun ya, merah Beza mungkin. Tapi apa yang saya boleh katakan daripada segi keseluruhan body Alza ni, dia boleh katakan lebih kurang saiz macam Xpander juga, tapi Xpander tu dia nampak lebih tinggi. Yang ni saiz yang macam lebih kurang sama, tapi dia lowered. Dan saya notice satu benda, yang mana kalau korang tengok tayar ni, dia tidaklah begitu termasuk ke dalam macam model-model Pro 2 yang lain, menampakkan kereta tu kurang stable kan. Tapi yang ini saya perasan dia punya tayar ni agak okey juga, dia tidak termasuk ke dalam, agak terkeluar juga. So menampakkan kereta ini daripada luaran tidaklah begitu nampak lembek sangat kan. Dan daripada segi design bahagian belakang pun bagi saya cantik, dengan lampu dia yang macam tu, dengan bumper tidaklah begitu over sangat dan tidaklah begitu biasa sangat. Dan finally daripada segi dia punya bahagian dalaman dia, cantik untuk variant advance ni, dengan diselangkan dengan color merah dekat seat tu sikit je, tak macam Myvi yang merah bahagian banyak, tapi sikit je. Tidaklah begitu premium sangat, tapi bagi saya untuk harga yang macam gini sangat-sangat okey. Dan daripada segi dia punya harga dan bulanan, ni adalah parts yang korang tunggu-tunggu kan. So dia punya harga, alright, daripada segi dia punya harga, okey, harga Pro 2 Alza baru tahun 2022 ni, harga dia untuk Semenanjung on the road without insurance bermula daripada variant X, iaitu 62,500, kemudian H 68,000, dan paling tinggi sekali, paling mahal dia adalah Advance, iaitu 75,500. So dia ada 3 variant. Dan daripada segi dia punya bulanan Pro 2 Alza ni, saya kira lebih kurang down payment 10%, 9 tahun, dan rate
dia saya letak lebih kurang dalam 3.5%. Paling rendah sekali Alza X RM707, kemudian Alza H RM769, dan yang paling mahal sekali dia punya bulanan untuk 9 tahun, down payment 10%, rate 3.5%, Alza Advance iaitu RM853. Dan daripada segi harga ni, apakah pendapat korang? Cuba korang tinggalkan komen korang dekat bawah ni, adakah mahal ke murah? Dan daripada segi harga ni, kalau kita bandingkan dengan kompetitor azali dia, iaitu Proton Izora, iaitu harga Proton Izora adalah daripada RM59,800 ke RM66,800. So memang harga Proton Izora ni slightly lebih rendah sedikit. Yang full spec Izora ni lagi murah daripada spek Alza yang tengah-tengah tu kan. Tapi pendapat saya, antara dua ni memang kita dah tak boleh nak bandingkan langsung, sebab produk Alza kali ni dia datang dengan body tubuh yang lebih besar, lebih luas. So dah tak ada dah kereta juga MPV kan. This is the real MPV. Dan apa yang produk bagi pada Alza kali ni in term of dia punya spek safety, PSDA, produk Smart Driving Assist, dengan dia punya 360 degrees camera, electric parking brake dan banyak lagi, membuatkan kita dah tak boleh bandingkan langsung dengan Proton Izora yang dah berusia hampir 13 tahun. So itu saja daripada segi harga. So kembali kepada Nas Abdullah untuk dia test drive kereta ni, produk Alza. Let's go. Okey, daripada segi dia punya driving feel dia pula, actually produk Alza ni didatangkan dengan sebelum tu kereta ni bukanlah produk Alza. Saya dah test drive dah Alza tu, cuma kita orang tak diberi kebenaran untuk record sebab dekat dalam test track kan. Tapi daripada segi enjin, produk Alza baru ni didatangkan dengan enjin 1.5 liter NA dual VVTi, sama juga dengan enjin produk Myvi dan enjin Arus. Tapi dikatakan dia tune up sedikit daripada Myvi. Saya tak pasti yang mana dia punya output dia lebih kurang 78 kW ataupun 104 ke 106 horsepower dan lebih kurang 138 Nm of torque. In term of driving feel, bagi saya Alza tu tak underpower. Ya, memang tak underpower langsung, sebab saya sempat juga tekan Alza tu, memang tak underpower, cuma tidaklah begitu powerful sangat-sangat kan. Tapi itu adalah test drive saya dekat dalam test track di mana condition dia sangat-sangat baik. Ada naik bukit, ada buat cornering. Tapi daripada segi driving feel ni saya akan ceritakan lebih detail dalam video yang kedua nanti. Cuma apa yang saya agak terkejut sikit bahagian dalaman Alza ni, daripada segi dia punya dashboard dia memang bagi saya okey, cantik. Tak adalah cantik sangat-sangat, tapi memang okey sebab dia didatangkan dengan dual tone bahagian dalam ni. Seat dia ada merah-merah sikit, lepas tu ada bahagian leather untuk variant advance dan dia punya head unit dia pun floating, agak besar, cuma masih lagi tak ada Android Auto dan Apple CarPlay. Saya dengar mungkin untuk Veloz nanti ada, tapi itu tak pasti. Dan bahagian dalaman untuk Alza ni tak ada ambient light. Saya tak pasti Veloz nanti macam mana, ada ambient light ke tidak. Untuk variant advance dia didatangkan dengan electric parking brake dan brake hold. Sesuatu yang baru debut untuk Pro 2. Pertama kalinya dia orang menggunakan electric parking brake dan auto hold. Dan ada beberapa lagi item yang pertama kali dia orang gunakan. Dan yang paling saya selut sekali adalah daripada segi dia punya sistem safety. Apa jua yang Pro 2 Ativa ada daripada segi sistem safety, Alza pun ada. Wow, dengan apa yang dia bagi tu, dia bagi benda-benda yang perlu dulu daripada segi sistem safety. In fact, chassis kereta ni adalah DNGA, so global platform supposed to be baik. And daripada segi dia punya meter cluster dia, dah sama dah macam Ativa boleh tukar-tukar design, multifunctional, fully LCD screen And satu lagi, dia dah ada 360 panoramic camera. Wow. Ya, kamera dia definitely tidaklah sejelas, crystal clear macam X70 kan. Tapi ini adalah buat pertama kalinya Pro 2 ada 360 kamera dia. So panoramic 360 kamera ni bagi saya sesuatu yang sangat-sangat membantu penting especially kalau orang perempuan drive kan, kereta yang komponen panjang kan. So dia tak dapat agak depan, belakang, kiri, kanan. Benda ni sangat-sangat membantu. So well done. 360 kamera dah masuk dah ke family Pro 2 sekarang. Cuma satu yang agak saya hampa, kecewa sikit adalah dia punya gear console tengah-tengah ada dekat situ. Ya, kalau korang perasan Alza yang sebelum ni favourite saya dia punya seat bahagian depan tu bench. Kat situ korang boleh main kaki dengan wife ke kan, boleh kacau-kacau kan. Dan satu faktor yang paling penting untuk sebuah MPV tak lain tak bukan adalah
seat bahagian belakang dia. Bagi saya Alza baru ni tidaklah seluas MPV lain, tapi bagi saya cukup sangat dah untuk muatkan 7 orang dewasa kalau jalan yang tidak begitu jauh sangat kan. Tak adalah cramp sangat. Seat bahagian second row dia ni dia boleh adjust ke depan ke belakang kan. So benda tu akan bagi advantage lah untuk orang yang belakang sekali tu dapat ruang lebih. If let's say macam driver ataupun bahagian depan ni dia menganjak sikit ke depan, seat bahagian second row ni dia menganjak lagi ke depan. So orang belakang sekali tu dia dapatlah legroom dia yang lebih kan. Dan apa yang paling penting adalah third row kat bahagian belakang tu dia punya lantai tidaklah begitu tinggi sangat. So membuatkan orang dewasa kalau duduk kat belakang tu tak adalah cramp sangat. Kaki begitu ternaik sebab lantai tinggi kan. Okey, dia tak rendah sangat tapi tidak juga begitu tinggi. Okey lah, just nice lah. Daripada segi dia punya seat configuration, kalau kita baringkan semua seat, bagus. Dia menjadi rata. Seat dia menjadi betul-betul rata. So bolehlah nak angkat barang, nak pindah ke kan. In fact dia punya boot space kalau naikkan semua seat pun lebih besar daripada Alza yang sebelum ni. Saya tak ingat berapa liter, tapi masih lagi kategori tak besar lah Tapi okey lah sebab yelah compact MPV kan. Cuma satu je yang saya rasa macam agak kurang sikit adalah seat second row dengan third row tu, dia punya seat terlalu rendah lah bagi saya. Kalau macam orang yang kecil macam saya ni, dia punya seat tu kalau saya duduk parah sini je. So korang kena naikkan headrest tu tinggi-tinggi. Itu kekurangan dia lah. Mungkin dia buat seat tu rendah supaya visibility orang belakang sekali tu tak terlindung sangat and nampak lega sikit lah. Nampak macam ruang headroom tu luas. And banyak lagi sebenarnya yang saya nak perkatakan tentang Pro 2 Alza versi terbaru ni. Banyak lagi yang saya tak cover sebenarnya, tapi semua tu saya akan simpan untuk video yang seterusnya, episod kedua, ketiga dan seterusnya. Tak lama lagi, saya akan buat secepat mungkin. So kembali kepada Nas Abdullah di studio sana. Ini adalah video pertama saya. For sure saya akan buat lagi video episod kedua, ketiga di masa terdekat ni. Saya akan ceritakan daripada segi dia punya handling, performance, adakah betul-betul bagus ke tak. Tapi setakat hari ni, pandangan pertama saya, package yang dia bagi dengan sistem full Pro 2 Smart Driving Assist dia, apa je yang ada dekat dalam Pro 2 Ativa, ada dekat dalam Alza ni, menjadikan Alza baru ni sebuah kereta yang bagi saya sangat lengkap, sangat komplit. Dan saya akan continue lagi tentang Pro 2 Alza ni daripada segi dia punya test drive, fuel consumption yang sebenar-benarnya atas jalan, the real world, daripada segi dia punya ergonomik dalam video kedua, ketiga dan seterusnya akan datang. Sementara tu bagi korang yang mungkin masih baru dalam channel ni, jangan segan-segan, you guys are the most welcome untuk join us. Subscribe kat bawah ni, bantu saya untuk teruskan legasi channel ni dengan klik button subscribe kat bawah ni dan pastikan on loceng notifikasi korang. So akhir kata daripada saya, Nas Abdullah, salam strategi, fight!